Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini, sambil saya bersenam di Taman Eco Grandeur, ingin saya berkongsi sebuah hadis sebagai tazkirah bagi diri saya dan juga para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya, hadis nombor 3497 tak silap saya, dan dengan darjat yang hasan, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berdoalah kepada Allah dalam suasana kalian meyakini bahawa doa itu akan dimakbulkan. Sesungguhnya Allah tidak memakbulkan doa daripada hati yang lalai. Okey? Baik, saya ulangi ya. Berdoalah kepada Allah dalam suasana kalian meyakini doa itu akan dimakbulkan. Maka apabila kita berdoa, antara poin penting ialah supaya doa ni makbul ialah keyakinan hati bahawa doa itu akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini keyakinan itu hendaklah kepada Allah, dan macam yang saya biasa sebut, di sisi ahli sunnah wal jamaah berdasarkan manhaj salafus soleh, keyakinan dalam hati itu dibuktikan dengan lisan dan perbuatan. Maka apabila kita berdoa kepada Allah, hendaklah lisan ini menyebut Allahumma, ya Allah, ataupun Rabbana, wahai Tuhan kami, ataupun Rabbi, wahai Tuhan, ya. Jangan menyeru kepada manusia. Jangan menyeru ya Muhammad. Jangan menyeru ya Syekh. Jangan menyeru ya Wali. Jangan menyeru ya Nabi Hud. Dan sebagainya. Sebaliknya, hendaklah kita menyeru kepada Allah, berdoa kepada Allah, dan yakin Allah yang akan memakbulkannya. Kemudiannya, Rasulullah juga sallallahu alaihi wasallam menyebut bahawa sesungguhnya Allah tidak memakbulkan doa daripada hati yang lalai. Maka di sini sangat penting untuk kita fokus kepada doa yang sedang kita minta itu. Dan ini antara yang menyebabkan doa itu menjadi power, ya. Sebab sebagian orang, dia rasa tak yakin apabila berdoa. Mungkin boleh jadi dia rasa diri dia orang yang jahat. Okey, banyak buat benda tak baik ke apa ke. Lalu dia passing doa itu kepada orang lain. Baik, kita nak minta orang lain doakan memang sesuatu yang dibolehkan. Tetapi ya, bila orang lain yang berdoa, setakat manakah kekhusyukan hatinya itu? Cubalah fikir-fikir. Katakanlah anak anda sakit. Okey, anak anda sakit, demam lah katakan ya. Dan sebagai orang dia suka cerita kat media sosial, kan, anak saya sakit, tolong doakan. Baik, bila anda cerita macam tu, agak-agaknya berapa ramai orang yang bila sedang scroll kat telefon tu, nampak mesej anda, dia pun letak phone tepi, terus angkat tangan berdoa. Ya Allah, sahabat aku ini sekian-sekian, anaknya sakit dan beliau minta tolong untuk doakan. Maka ya Allah, tolonglah sembuhkan anaknya itu. Berapa ramai agaknya? Ataupun macam sekarang ini, pukul 10.30 pagi. Okey, tu yang pakai topi. Ada orang dia baca tu, memang kebetulan lepas ni dia nak solat duha, dia pun solat doa dia pun solat duha lalu mendoakan kepada sahabatnya tu. Berapa ramai agaknya? Mungkin ada lah kan. Baik. Okey. Sekarang ni adalah orang yang berdoa. Daripada yang berdoa tu, berapa ramai yang betul-betul menjiwai doa tersebut? Sebab bukan anak dia. Aku pun macam pernah nampak, tak pernah nampak anak tu. Kan, jadi bukan anak dia pun. Bandingkan jika ibu dan ayah yang mendoakan anak yang sakit itu, mestilah dengan hati yang penuh kekhusyukan, hati yang penuh dengan keinginan agar doa itu dimakbulkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, yang sebaik-baiknya untuk berdoa ialah orang itu sendiri. Sebab dialah yang akan menjiwai doa tersebut. Dialah yang akan feeling doa tersebut. Dialah yang mungkin sampai berlinangan air mata untuk berdoa. Jangan passing pada orang lain. Memang dibolehkan, ini disebut kita bertawasul dengan doa orang soleh, tetapi tetap yang terbaik ialah anda sendiri yang berdoa, ya, bukan passing kepada orang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, berdasarkan hadis ini, ayo kita yakin. Okey, baik, tadi saya sebut orang yang tak yakin yang dia berdoa, kan. Mungkin kerana dia ni banyak buat salah ke dan sebagainya. Okey, kalau ada begitu, jadikanlah peristiwa itu sebagai satu turning point untuk anda berubah menjadi seorang yang baik. Yang dengan itu, moga-moga doa anda anda yakin doa anda sendiri dan ianya akan dimakbulkan oleh Allah SWT. Maksud saya, katakanlah saya ini orang yang banyak dosa,
memang kita ni ada dosa pun. Dan bila anak saya sakit, bila orang tua saya sakit, saya nak doa tapi saya tak yakin. Kenapa tak yakin? Oh, aku ni banyak salah. Aku ni selalu tengok gambar atau video pornografi. Aku ni mulut celupa. Aku ni semayang selalu akhir waktu. Rasa-rasa tak yakin lah nak berdoa. Okey. Jadi sekarang ni anda nak mendoakan ahli keluarga tercinta. Kan? Jadi jadikanlah apa yang sedang berlaku sekarang ni sebagai satu turning point. Aku nak berubah menjadi orang yang lebih baik, orang yang lebih bertakwa, orang yang banyak beramal soleh, supaya in the future jika aku ada apa-apa masalah, aku boleh berdoa terus tanpa ada ragu-ragu aku ni layak ke berdoa. Kan, sebab sebagian orang dia memanglah begitu, dia rasa dirinya tak layak berdoa, banyak dosa, banyak salah, lalu dia pasing kepada orang lain. Okey, sekarang ni kan saya bagi contohlah soalan mudah. Agak-agaknya kan, kalau orang tu katakanlah saya ni banyak dosa, lalu saya rasa tak layak berdoa, kemudiannya saya minta kepada orang yang saya rasa soleh untuk doakan saya. Agak-agaknya Allah SWT Allah SWT makbulkan ke? Sebab saya pasing pada orang lain dan orang tu saya assume secara zahirnya soleh kan. Mana tahu kat rumah dia isap gudang garam ke, entah apa dia buat kan. Jadi yang sebaik-baiknya berdoa ialah anda sendiri, sebab anda lah yang menghadapi cabaran itu. Anda lah yang dapat berdoa dengan penuh kekhusyukan, dengan penuh hati yang fokus, ya. Dan anda lah yang yakin doa itu akan dimakbulkan. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan, ayuh kita semak semula cara kita berdoa, adab kita berdoa. Ayuh kita berdoa dengan keyakinan Allah akan memakbulkannya. Jika kita tak yakin, kita semak diri sendiri. Kenapa kita rasa tak yakin? Dan ayuh kita melakukan perubahan supaya kita lebih yakin terhadap doa kita. Dan yang penting ialah hati yang fokus, hati yang khusyuk. Bukan daripada hati yang lalai, bukan daripada hati yang tidak confident. Oleh itu jangan pasing ke orang. Sebab orang lain mungkin berdoa, tetapi dia tidak menjiwai doa tersebut. Sebab bukan ayah dia yang sakit, bukan ibu dia yang sakit, bukan anak dia yang sakit, bukan dia yang kehilangan kerja, bukan dia yang ada masalah kewangan. Anda sendiri yang ada masalah tu. Jadi bila anda yang berdoa, anda sendiri yang akan menjiwainya. Okey? Jadi inilah sedikit tazkirah ringkas. Ayuh kita sendiri yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sehingga sini saja dahulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.